dah lama sangat saya tak buat video dekat YouTube ni. So, hari ni saya nak seperti yang dijanjikan dekat video lepas, saya nak ajar korang buat Red Velvet Cheese Brownies kan. So, video kali ni saya akan ajar korang cara-cara nak buat Red Velvet Cheese Brownies. So, welcome to the intro. Hai, assalamualaikum guys. Hari ni kita nak buat Red Velvet Cheese Brownies. Jom kita start. Okay, first bahan-bahan yang kita perlukan: setengah cawan butter, 3/4 cawan gula caster, 2 biji telur, 1 cawan tepung naik sendiri, 2 sudu kecil serbuk koko, secubit garam, 1 sudu besar pewarna merah, 1 sudu kecil cuka, 1 sudu kecil esen vanila, dan setengah sudu kecil baking powder. Ok, first kita ayatkan ketiga bahan, iaitu serbuk koko, baking powder dan tepung naik sendiri. Ok, untuk first step, kita masukkan mentega dan gula caster dan pukul kedua bahan tu sehingga kembang, sehingga menjadi macam ni. Then kita masukkan esen vanila dan juga secubit garam. Then baru kita boleh masukkan telur satu persatu dan pukul sehingga kembang. Kemudian kita masukkan ke semua bahan yang kita telah ayak pada awal tadi dan masukkan ke dalam adunan sedikit demi sedikit dan pukul sehingga kembang. Then kita masukkan cuka dan pewarna merah. Kat sini korang terpulanglah nak letak berapa banyak pewarna merah tu. Ikut korang nak kek korang jadi merah terang ataupun biasa-biasa. Okey, kemudian korang boleh letakkan adunan kek korang tadi ke dalam loyang yang telah diletakkan dengan baking paper dan disapukan dengan mentega. Okey, tadi kita buat untuk lapisan bawah. Sekarang kita buat untuk lapisan atas. Bahan-bahannya adalah cream cheese, 1 biji telur, 45 gram gula caster dan 1 sudu kecil esen vanila. Okey, first sekali kita masukkan cream cheese dan gula caster dan pukul kedua bahan ni sehingga jadi kembang. Kemudian baru boleh kita masukkan telur dan pukul lagi sampai betul-betul dia jadi kembang. Akhir sekali barulah kita boleh letakkan esen vanila. Okey, kemudian kita boleh letakkan adunan cream cheese yang kita telah buat tadi ke dalam loyang yang telah kita letakkan lapisan kek. Baki adunan kek merah tu tadi korang boleh letakkan ke atas cream cheese dan boleh buat lorik-lorik ikut kreativiti korang. Akhir sekali korang boleh masukkan ke dalam oven dan tetapkan suhu pada 180 degree Celsius selama 30 hingga 40 minit. Red Velvet Cheese Brownies is done. So, lepas tu korang bolehlah hias kek korang ikut kreativiti korang. Lepas tu letak tulisan ke apa. Kek ni merupakan special edition sebab ini merupakan kek hari jadi saya dan juga ulang tahun perkahwinan ke-33 mama dan ayah saya. Saya letak tulisan tu warna coklat sebab saya tak ada white coklat. So, jadilah kan untuk makan sendiri. So, sampai cuba semua. Macam mana korang? Korang dah tahu kan cara nak buat Red Velvet Cheese Brownies tu? So, senang je kan? So, lepas ni korang bolehlah buat sendiri dekat rumah. Mandangkan kita kena extend lagi PKP lagi 2 minggu kan? Mesti korang bosan kan kat rumah tu. Try lah resipi ni. So, apa lagi? Jangan lupa comment down below, like, share and subscribe to my channel. Pasti saya akan lebih banyak lagi post video resipi masakan sepanjang PKP ni lah. Okay, bye. Thank you guys.